with alarms that can stop one. Tolong lah saya. Kalau jalan kaki dari LT Titi Wangsa ke Tasik Titi Wangsa, betul ke? Tak sure lah saya guna ini GPS try ya. Moga saya cepat sampai. Okay. Hai guys, selamat datang ke YouTube saya. Kalau guys boleh subscribe YouTube saya, sila subscribe dan tekan lonceng dan share and like video ini, okay? Hari kita bawa anda ke satu tempat. Ya, hari ini Abang Henry akan bawa anda ke satu park dipanggil Titi Wangsa Park. Tadi saya jalan dari LRT Titi Wangsa, turun sana jalan lebih kurang 27 minit dan kita sampai ke park sini, ok? Hai, dah sampai, jalan-jalan sampailah park ni. Lepas tu sini ada jualan makanan kelapa, pun datang singgah sini makan. Sini dah dia, Taman Tasik Titi Wangsa, Titi Wangsa Lake Park. Oh, nampak tak begitu cantiknya pemandangan, banyak boleh cycling, boleh lari, besar park ni, ok? Masuk. Dia cakap yang bukan cycling, bukan juga papan luncur, bukan. Macam tu tempat ni, ambil satu gambar dulu eh. Okey, sini ada sisi barat. Oh, okey. Kita berada di mana? Oh, kita berada di sini. Lepas tu ada besar ni, pintu masuk, sini pun boleh masuk, ada toilet. Banyak tu. Tasik Lake East, banyak list. Ada ni padang serbaguna. Okey, datanglah ramai-ramai. Okey. Jangan hosi hoi, kita pergi pasir kau, okay? Ada tempat makan. Ada jual balon, makan-makan. Nanti boleh singgah tu pintu masuk. Banyak gerai. Hai guys, tapi ada kemau. Apa yang saya cakap? Tempat tunggang. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Jingan桥. Isi jambatan ni kekasih ni dia cok. Ah, tapi aku lucu boleh. Sampai cina ni lah. Yau cok tu dia tiaw ma. Video pula. Okay,
Okay, hari ni Abang Harry akan mengajar anda macam mana mengempiskan perut. Jom. Boys and girls, dan tempat yang paling awak suka. Ready, let's go. Let's go, let's go. Eh, 没有水哦. Oh, 水在另外一边. The water park for kids. So, here's the interactive challenge play. 6 pagi hingga 10 malam. Okay, kanak-kanak umur 2 hingga 6. 7 hingga 12, 3 hingga 12. Jom. Oh, lihat. Oh. Oh, nak wang. Dia tak siap aizu wang. Wah, tak tu siap aizu. Oh. Nama nak bempak. Wah, let's go. Wah, ini ada foam. Going to Kenapi Walk. Let's go. I'm here. 搬家要去哪里？ 等下我可以回去这边了。 Let's go. Guys, ready? You see? So long. Where's the entrance? Oh, fish. Where's the entrance? Faster, faster. I'm going up now. Guys, I'm up here. I am the world, king of the world. In this Tasik Titi Wangsa. Let's go. 坐你变得像白哦。这弟弟王是累哦，你要走哦，一天走不完。阿明，一天 describe 不完。OK， 下去。 你可以放几天来玩啦，玩水一天，然后可能憋坏一天 ，OK， 下去哦 ，Let's go， 完了哦 ，Finish， 不是很长吗 ？Got it， 那当然了，买，如果有朋友刷到之前的，记应该subscribe之前的，订阅之前的，然后打个小铃铛，说你没有错过之前所有的精彩的。 影片，我们在下次再见吧，拜拜。我看到有个很好看的地方 ，Let's go， 我进这地方 ，Let's go， 哪里嘞？啦啦啦啦啦啦！哦，脚车可以进啊，没搞错。别扭，我也不知道你讲这样了 ，try 啦。 Senior Citizen Jam 这样子吗？哇，够厉害！上月哦，这次是逆土驾驶，看到吗？
哦，练哦，你要练。我不知道了。可以加压哦，我可以加压哦。五军，特别设备是，还有王家卫。啊，congratulations， 不敢听吧，OK。